Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabiyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Yang dikasihi Tuan Imam sekalian, pegawai dan ahli kuasa masjid, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sambung surah As-Sajdah ayat 23. Kita berhenti di situ dalam muka surat 417. Qala Allah Subhanahu wa ta'ala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad atayna, dan demi sesungguhnya kami telah mengurniakan. Kami yakni Allah Subhanahu wa taala Musa, kepada Nabi Musa alaihi salam, al-kitab, kitab yakni Taurat. Sebagaimana kita sudah maklum bahawa dalam Al-Quran Allah menyebutkan 4 kitab yang dikurniakan kepada rasul-rasul yang terdahulu, iaitu Taurat kepada Nabi Musa alaihissalam, kemudian Zabur Nabi Daud alaihissalam, Injil Nabi Isa alaihissalam, dan juga Al-Quran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di samping itu ada 2 nabi dikurniakan suhuf, suhuf Ibrahim wa Musa, suhuf Ibrahim, Nabi Ibrahim alaihissalam, dan juga Musa alaihissalam. Jadi Nabi Musa ini dia dikurniakan 2 kitab, satu, dan juga suhuf. Suhuf iaitu lembaran-lembaran. Dan Allah Ta'ala menyebutkan di sini, walaqad ataina, dan sesungguhnya kami telah mengurniakan kepada Nabi Musa alaihissalam al-kitab, kitab yakni kitab Taurat. Fala takun fi miryatin min liqa'ih, maka janganlah kamu wahai Muhammad dalam keraguan pada pertemuan kamu dengannya, yaitu semasa Mi'raj. Semasa Mi'raj, Nabi sallallahu alaihi wasallam bertemu ataupun dipertemukan Allah dengan Nabi Musa alaihissalam di langit yang ke-6. Di langit yang ke-6. Dan kita semua sedia maklum cerita semasa pertemuan dengan Nabi Musa alaihissalam inilah berlaku nasihat daripada Nabi Musa, tak kala Nabi turun daripada bertemu dengan Allah, membawa pulang salat 50 waktu, 50 waktu sehari semalam. Lalu Nabi Musa alaihissalam menasihatkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pulanglah ataupun kembalilah kepada Allah, minta dikurangkan, karena atas pengalaman beliau berdepan dengan umat yang ramai, dan umat Bani Israel lebih kuat daripada umat Nabi Muhammad
dan dia merasakan bahawa 50 waktu sehari semalam itu tidak akan mampu untuk istiqamah, maka Nabi SAW menuruti nasihat itu. Dan itulah Nabi kita Muhammad SAW. Walaupun dia tahu bahawasanya dari segi martabat dia lebih tinggi martabat daripada Nabi Musa AS. Nabi Musa hanya kalimullah. Nabi Musa AS hanyalah yang mendengar kalamullah, tidak pernah dijemput oleh Allah untuk menghadap Allah Ta'ala, naik melepasi sehingga ke langit, melepasi langit yang ketujuh di atas sana. Tapi Nabi mendengar nasihat yang dia tahu, pengalaman dia panggil nasihat daripada orang yang lebih ataupun yang pernah berpengalaman berhadapan dengan kerenah umat ini. Maka akhirnya tuan-tuan sekalian, sebagaimana kita sedia maklum, Allah Ta'ala kurang sehingga 5 waktu, dan kita pun mengetahui 5 waktu ni pun ramai yang tinggal. Bayangkan kalau 50 waktu, mungkin sekali dengan kita tinggal. Kita yang rajin sikit-sikit ni pun mungkin kalau 50 waktu kita sendiri pun wallahualam. Dalam keadaan 5 waktu hari ini pun ramai yang meninggalkan salat. Jadi Allah Ta'ala menyatakan fala takum fi miryatin min liqa'ih. Janganlah kamu masih ragu dalam keraguan min liqa'i Musa lailatul Isra wal Mi'raj. Pada malam pertemuan kamu dengan Musa itu memang betul kamu bertemu dengan dia. Itulah Musa alaihissalam yang kamu bertemu dengan dia pada malam Isra dan Mi'raj. Dia dikurniakan dengan kitab Taurat sebagaimana kamu dikurniakan dengan Al-Quranul Karim. Wa ja'alnahu, dan kami menjadikan ia, yakni kitab tersebut, kitab itu kitab Taurat itu kami jadikan ia hudan, sebagai petunjuk di Bani Israel, kepada Bani Israel. Sebagaimana kami menjadikan kamu, kami mengutuskan kamu sebagai Rasul akhir zaman, dan kami menurunkan Al-Quran bersama dengan kamu untuk menjadi, kalaulah kitab Taurat hudan di Bani Israel, hudan ni hidayah, petunjuk bagi Bani Israel saja, tapi Quran hudan lil muttaqin, petunjuk kepada semua orang yang ingin bertakwa kepada Allah tanpa mengira bangsa. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kita hidup orang Melayu ni pun, Nabi kita pun sama Nabi Muhammad, sama dengan orang Arab, dan itu juga Quran bagi kita adalah petunjuk yang sama juga. Kalau setiap orang yang nak jadi orang bertakwa, tidak ada jalan melainkan dia kena beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan dia kena ikut Quran. Yang kalau tidak, mustahil dia akan menjadi orang yang bertakwa kepada Allah, dan kalau tak jadi orang bertakwa, dia tak akan dapat masuk syurga. Kerana Allah Ta'ala menyebutkan dalam surah Al-Imran, wa jannatin arduha as-samawati wal ard, syurga luasnya sebentang, terbentang sekalian langit dan bumi, atau seluas sekalian langit dan bumi. Bentangannya itu tinggi, wallahu alam berapa tinggi syurga, tapi bentangan dia itu seluas langit dan bumi. Wa iddat lil muttaqin, syurga itu disediakan Allah untuk orang-orang bertakwa kepada Allah. Itu syurga. Jadi kalau nak masuk syurga, mesti jadi orang bertakwa. Wa ja'alna minhum, dan kami jadikan dari kalangan mereka, yakni Bani Israel, a'immatan, imam-imam, yakni pemimpin-pemimpin. Ini Allah Ta'ala nak mengajar kita, kalau kita nak memimpin, nak menjadi orang memimpin dunia, apa yang kita kena buat. Sebagaimana Allah Ta'ala pernah memberi kepimpinan itu kepada Bani Israel suatu ketika dahulu, dan kami menjadikan dari kalangan mereka, yakni Bani Israel, a'immatan, imam, a'immah jamak kepada imam, imam-imam, yakni pemimpin-pemimpin. Yahduna bi amrina, yang memberi petunjuk kepada manusia yang lain dengan agama kami. Dengan agama, bi amrina, dengan perintah kami ataupun dengan agama kami. Al-amru dengan maksud ad-din, agama. Jadi sebab itu
dalam satu hadis yang masyhur yang mana menyentuh tentang bid'ah, yang Nabi menyebutkan man ahdasa fi amrina hadza ma laysa minhu fawaradun. Barang siapa yang mereka-reka dalam amrina, Nabi sebut amrina, kalau kita nak terjemah harfiahnya, dalam urusan kami, urusan agama kami, mana urusan agama. Kalau lain berurusan kami, rekalah apa-apa, reka apa-apa terpulang. Tapi kalau dalam urusan agama ini, maka kata Nabi, barang siapa yang ahdasa ni makna dia buat benda yang tak pernah dilakukan oleh Nabi SAW. Mahwal malaysa minhu, apa yang bukan daripadanya, fawaradun, maka akan ditolak. Mana Allah tidak terima, ghairu maqbulun, tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita nak ambil itu perkataan dia panggil amrina, itu yahduna bi amrina. Mereka menyeru, memberi petunjuk kepada manusia yang lain dengan agama kami, dengan iman dan juga dengan syariat. Lamma sabaru, kami lantik mereka menjadi imam-imam dan pemimpin-pemimpin yang menunjuki manusia dengan agama kami, mana agama yang kami turunkan, iaitu lamma sabaru, tak kala mereka sabar. Jadi nak jadi pemimpin ni tuan-tuan sekalian, mesti kita sabar. Tadi bila jadi pemimpin, kena tunjuki orang lain kepada agama, dengan agama. Itu sebenarnya pemimpin Islam. Dan nak jadi pemimpin ini, Allah Ta'ala akan kurniakan jawatan itu, pemimpin atas nama agama ini, lamma sabaru, tak kala kita sabar. Dan sabar ini ada 3 jenis. Ada 3 jenis sabar, dan ketiga-tiga itu dituntut. Yang pertama, as-sabru fi ta'atillah, sabar dalam mentaati Allah. Yang kedua, as-sabru 'anil ma'siyah, sabar menjauhi maksiat. Dan yang ketiganya, as-sabru, sabar ketika berdepan dengan musibah. Itu sabar dia panggil. 3. Jadi orang sabar ini, walaupun pada suatu ketika itu dia ditindas, insya-Allah Allah Ta'ala akan angkat dia. Allah Ta'ala akan beri kemenangan. In tansurullah yansurkum wa yutsabbit aqdamakum. Jika kamu menolong Allah, membantu agama Allah, yansurkum, Allah akan menolong kamu, wa yutsabbit aqdamakum, dan Allah akan meneguh tapak-tapak kaki kamu, yakni pendirian-pendirian kamu. Sama macam Rasulullah di Mekah, ditindas, diseksa dan sebagainya, tapi tetap tak berganjak. Rasulullah dan para sahabat tetap tak berganjak. Dan akhirnya tuan-tuan sekalian, Islam mencapai kemenangan yang gilang gemilang. Bermula daripada Madinah, satu daerah yang kecil, dan sehinggalah sebelum Rasulullah wafat, seluruh tanah Arab sudah berada di bawah kekuasaan Islam. Dan sehingga ke hari ini tuan-tuan sekalian, Islam, dan sebelum itu, sebelum zaman hari ini, Islam telah memerintah hampir separuh dunia, ataupun separuh dunia dalam masa 1000 tahun. Dan mutakhir ini saja, tahun 1924, Islam itu mula saat Islam tidak lagi merintah dunia. Itu tarikh itu, lebih kurang dalam 100 tahun. Yang baru 100 tahun dipanggil. Dan sebelum itu selama 1000 tahun. 1000 tahun Islam memerintah dunia. Tuan-tuan, tak ada siapa bayangkan. Sehingga akan ada penulis Kristian sendiri yang menulis dengan jujur. Dia menyatakan bahawa dalam sejarah moden ini, tokoh yang tidak boleh ditandingi sampai ke hari ini adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada lagi yang boleh menandingi dia untuk zaman moden pada hari ini, dari segi ketokohan, dari segi pengaruh dan sebagainya. Dari sebab itu tuan-tuan sekalian, itu berkat kesabaran, keteguhan. Berkat kesabaran juga keteguhan. Dan kita sedia maklum bahwasanya Rasulullah, para sahabat, khulafa ar-rasyidin, bila mereka diberi jawatan oleh Allah,
Mula-mula sekali yang mereka lakukan bukan tanggungjawab dengan rakyat, bukan. Tanggungjawab dengan Allah Ta'ala dulu. Jadi sebab itu dalam fiqh as-siyasah, yang dia panggil fiqh berkenaan dengan politik Islam, pemerintahan Islam, di antara tokohnya ialah Al-Imam Al-Mawardi, Imam Ibn Khaldun. Dalam mentakrifkan Al-Imam, pemimpin itu apa takrifnya? Ataupun jawatan Al-Imam ataupun Khalifah. Khalifah ini dia panggil jawatan. Dia panggil orang yang megang jawatan, Khalifah. Pejawatan dia panggil khilafah. Maka Imam Al-Mawardi, Imam Ibn Khaldun, dia menyebutkan dia kata maksud khilafah ataupun imamah ialah satu jawatan, dia panggil. Satu jawatan yang yang berfungsi iqamatud din wa siyasatud dunya bih, untuk menegakkan agama. Dia sebut tu dulu, untuk menegakkan agama, wa siyasatud dunya bih. Dan sebelum tu dia sebut niyabatun an Rasulillah, satu jawatan untuk mengambil tempat Rasulullah. Kerana Rasulullah ini dia tak macam Rasul-Rasul yang lain. Sebelum dia wafat, dia memegang jawatan sebagai pemimpin. Dia memegang jawatan sebagai pemimpin Madinah. Jadi sebab itu bila Khalifah Abu Bakar ganti dia, maka Sayyidina Khalifah Abu Bakar lah yang memegang kepimpinan. Dan sebenarnya Sayyidina Umar, Sayyidina Osman dan sebagainya. Dan dia bukan memimpin salat saja, memimpin dunia. Memimpin dia panggil negara. Maka kata Imam Al-Mawardi, Ibn Khaldun dan sebagainya, niyabatan an Rasulillah, menggantikan Rasulullah. Bukan menggantikan Rasul sudah tidak ada. Jawatan Rasul itu tidak ada gantian lagi. Tapi fungsi itu. Apa dia fungsi itu? Kata Imam Ibn Khaldun, Imam Al-Mawardi dan sebagainya, fi iqamatid din, untuk menegakkan agama, wa siyasatid dunya bih, dan juga memerintah dunia dengan agama. Itu tuan-tuan sekalian. Mana-mana orang jadi pemimpin, kalau dia tak laksana yang itu, dia tak akan lulus hisab di hadapan Allah. Dia tak akan lulus hisab di hadapan Allah Ta'ala nanti. Kerana pemimpin dalam Islam ini, dia bukan saja bertanggungjawab dengan rakyat, dan dia bertanggungjawab lebih dahulu dengan Allah Ta'ala. Jadi kerana itu Sayyidina Umar pernah menangis, sehingga akan dia sebut, dan orang mendengar tangisan dia. Dia kata, ya Allah, aku bimbang di akhirat nanti, kalau ada seekor unta yang sesat, engkau bertanya aku, ya Allah, wahai Umar, kenapa tidak tunjuk jalan pada unta tersebut? Jadi tuan-tuan sekalian, bayangkan kalau ada orang yang sesat, pemimpin, kalau dia memimpin dan dia membiarkan kejahatan dalam negara dia membiarkan fahaman-fahaman yang sesat dalam negara, yang bercanggah dengan syariat Allah tanpa dia tegur dalam keadaan dia berkuasa, maka dia perlu sediakan jawapan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kalaulah orang kita dia tahu itulah jawapan pemimpin, dia tak akan minta. Tapi hari ini orang tengok lain, orang tak tengok yang itu. Orang tengok dari segi faedah di belakang jawatan itu. Dia berebut faedah, dan dia tak berebut, dia panggil jawapan. Dia nak jawab di akhirat, tanggungan dia panggil. Kita tak jadi pemimpin, kita dihisap seorang-seorang kita saja. Tapi bila kita jadi pemimpin, kita akan dihisap bersama dengan orang bawah kita. Dan kita dah kahwin dan ada isteri, ada anak, maka kita akan dihisap, ditanyalah macam mana kita memimpin diri kita sendiri, anak kita, isteri dan sebagainya. Takat itulah 4-5 orang. 4-5 orang tu pun tak tahulah macam mana kita boleh jawab atau tidak nanti di akhirat nanti, tuan-tuan sekalian. Bayangkanlah orang yang suar muka, yang beria untuk menjadi pemimpin negara, pemimpin negeri, pemimpin masyarakat, dia akan ditanya dengan kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun, kullukum mas'ulun, kamu akan ditanya tentang kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu adalah pengembala, dan setiap kamu akan ditanya berkenaan dengan orang-orang yang dia gembalai. Jadi tuan-tuan sekalian, kita sebutlah kerana bila kita baca Quran ni, itulah kelebihan dia. Itulah kelebihan kita baca tafsir Quran, kerana kita akan berjumpa ayat-ayat yang merangkumi seluruh kehidupan kita.
Ada waktu kita jumpa ayat tentang sembahyang, ada waktu kita jumpa ayat tentang puasa, ada waktu kita jumpa tentang akhirat, ada waktu kita jumpa tentang syurga neraka dan sebagainya. Dan malam ni kita jumpa tentang a'immah, ayat tentang imam, ayat tentang imam. Jadi orang Melayu kalau nak kekal pemerintah mentadbir, maka kena sabar. Kena sabar itu iaitulah sabar melaksanakan perintah Allah, sabar menegakkan syariat Allah di dalam negara kita, tanah Melayu ini. Dan apabila Allah Ta'ala beri kuasa kepada kita, kita kena pimpin mengajak manusia lain kepada amruddin, kepada agama. Itu yang sebenarnya. Wa kanu bi ayatina yuqinun, dan adalah mereka dengan ayat-ayat kami yakin. Itu yang kedua, sabar dan terus yakin dengan ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala dah bagi kemuliaan dah pada kita ni orang Melayu ni. Iaitu satu bangsa yang dikenali satu dunia. Melayu di tanah Melayu lah, Melayu di negara lain tu lain. Ini Melayu tanah Melayu ni semua dunia tahu bahwasanya orang Melayu di Malaysia ni tak ada lain daripada Islam. Tak bertemu. Orang Melayu sendiri pun dia tak boleh terima kalau ada orang Melayu di tanah Melayu ni tak Islam. Dan semua dunia tahu bahwasanya sebut saja Melayu ni Islam. Allah Ta'ala muliakan kita, dengan Islam. Jadi sebab itu kita kena tambah satu lagi tuan-tuan sekalian, kelemahan kita orang Melayu ni sebab kita jarang buka mulut cerita Islam. Kepada kita berjiran di Malaysia ni ada orang Cina, ada orang India, tapi perpindahan masyarakat Cina dengan India masuk Islam ni tak banyak sebab kita orang Melayu ni jarang bercakap tentang agama. Jarang bercakap, makna berahsia tentang agama. Jadi tuan-tuan, mudah-mudahan anak-anak kita lah ke depan nanti kita kena ajar mereka. Kita mengaji semua untuk defend, mengaji akidah untuk benteng, dan mengaji syariat pun untuk benteng, bukan mengaji untuk kita menyebarkan. Kita tak diajar untuk jadi pendakwah, kita tak diajar. Mengaji kampung dulu pun, mengaji akidah pun sampai sekarang tuan-tuan sekalian, tidak diajar untuk menjadi pendakwah. Jadi mengharapkan kawan-kawan kita lah yang masuk Islam, Cina, India, mereka buat persatuan dan mereka lah. Sepatutnya tuan-tuan sekalian, dalam hidup kita ini, kalau tuan-tuan dan perempuan ada kawan-kawan, berkawan dengan orang Cina, orang India dan sebagainya, cubalah ajak mereka cerita tentang Islam, tentang tauhid, tentang akidah. Mudah-mudahan mereka tergerak hati untuk masuk Islam, insya-Allah. Inna rabbaka wa yafsilu bainahum, sesungguhnya Tuhan kamu wahai Muhammad, dialah yafsilu bainahum, yang akan memutuskan di antara mereka. Itu yafsilu. Inna rabbaka yaqdi yakni mengadili. Yafsilu dalam tafsir ini kata dia yafsilu yakni yaqdi, yang mengadili kemudian memutuskan, membuat keputusan. Bainahum, di antara mereka, di antara manusia, yaumal qiyam, di antara manusia yang berselisih. Macam-macam lah agama, semua agama kata dia betul. Dan yang agak kita kata mengkagumkan juga, sama-sama orang Islam pun berselisih juga, dan masing-masing kata dia betul. Bukan saja mazhab tak apalah, mazhab biasa tak bergaduh dah lah ni. Masing-masing dah boleh meraihkan. Walaupun 4 mazhab di dunia ini, Hanafi, kita sebut dari segi sini, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Kalau dulu, suatu ketika dahulu perang juga dalam satu masjid di Mesir. Kalau tengok sejarah Mesir itu pun, dalam satu masjid pun kadang satu grup penuh Hanafi semayang, grup belah tu pula Maliki. Waktu zaman, sekarang ni tak ada dah, semua damai. Dia terbit pula masalah akidah pula lah. Ada aliran Asy'ariyahnya, ada aliran Salafiyahnya, saling tuding menuding. Ada Sufiyahnya, saling kata mengata tuding menuding. Jadi tuan-tuan sekalian, biarlah orang lain, kita tak yang kena jaga tuan-tuan sekalian, persaudaraan Islam. Bukan tak boleh bincang, boleh bincang, tapi kena jaga tuan-tuan sekalian, jangan bersangka buruk dengan saudara yang lain,
Kerana Nabi SAW menyebut dalam satu hadis, sesiapa yang bersembahyang sebagaimana sembahyang kami dan menghadap ke arah kiblat kami, iaitu Kaabah, dan makan sembelihan kami, maka dia adalah muslim sebagaimana kami, dan di bawah dipanggil di bawah naungan Allah, jagaan Allah Subhanahu wa taala. Maka jangan kamu mengkhianati orang yang berada di bawah jagaan Allah. Jadi Nabi tak sebut bawah ni aliran-aliran, Nabi tak sebut. Cukup untuk kita merasakan dia saudara kita dengan dia sembahyang macam sembahyang kita, dan dia menghadap kiblat macam mana kita, dan dia makan sembelihan macam kita. Jangan kita duk lebih-lebih pula. Mana nak letak syarat tu, syarat ini dan sebagainya. Jadi perbezaan tu biarlah tuan-tuan sekalian, kita masing-masing discuss perbezaan sama-sama kita, dan discuss pun dengan kasih sayang. Yang discuss dengan kasih sayang. Kalau rasa tak boleh jaga kasih sayang, tak biar discuss. Biar dengan fahaman masing-masing. Biar fahaman masing-masing. Kalau rasa-rasa kalau kita buat forum, sekali balik, sekali tak bercakap. Lepas forum tak bercakap, tak payah buat forum. Itu semua forum yang kita ni kalau nak buat satu benda itu dia kuih baik. Kalau kita rasa buat satu benda kuih lingkup untuk musliman, itu tak cerdik. Kita tak cerdik kalau kita buat nak mempertahankan hujah, kemudian selepas itu lagi semakin celaru. Itu tak perlu tuan-tuan musliman begitu. Daripada duk boleh sembahyang sama-sama dalam satu masjid, lepas tu tak boleh sembahyang dah. Kawan tu pun dia cemuh dengan kita, dia pun pergi cari masjid lain, padahal dia qaryah kita. Jadi sebab itu tuan-tuan musliman kena jaga. Kena jaga. Maknanya boleh kita nak pertahankan pendirian kita kalau kita asal kita betul, tapi tuan-tuan musliman mesti jangan sampai membawa kerosakan yang baru. Nak mencegah mungkar, jangan sampai membawa mungkar yang baru. Nak mencegah mungkar, jangan sampai membawa kepada kemungkaran yang baru. Itu diajar oleh alim ulama kita. Inna rabbaka yafsilu bainahum, sungguhnya Tuhan kamu dialah yang akan mengadili dan memutuskan di antara mereka, yakni manusia, dan perselisihan mereka pada hari akhirat nanti Allah akan putuskan. Fima kanu fi yakhtalifun, pada perkara yang adalah mereka padanya, yakni ketika dunia mereka berselisih. Kita kena ingat begitu. Dunia ni bukan hari hisab, akhirat hari hisab. Jadi tak perlu kita nak hisab siap-siap, seolah-olah macam kita nak ambil tugas Tuhan pula, nak menghisap label orang ini, label orang ini. Ini yang selalu berlaku pada zaman hari ini tuan-tuan sekalian. Tak perlu semua itu. Awalam yahdi lahum, apakah belum nyata bagi mereka, atau belum nampak bagi mereka, yakni orang-orang yang masih ingkar kepada Rasul, termasuk Nabi Muhammad SAW, apakah belum nyata, belum nampak kepada mereka, kam ahlakna, betapa banyak kami telah binasakan, min qablihim, dari zaman sebelum mereka, orang-orang sebelum mereka, minal quruni, daripada generasi-generasi sebelum mereka. Maka apakah belum nampak bahwasanya betapa banyak kami telah binasakan generasi-generasi sebelum mereka, mana orang-orang musyrikin yang menentang kamu wahai Muhammad. Apakah belum nyata kepada mereka bagaimana Allah telah binasakan generasi-generasi dalam kurun-kurun sebelum mereka, yamshuna fi masakinihim, yang mana mereka berjalan dalam musafir mereka melalui tempat-tempat mereka ini, tempat-tempat orang yang dibinasakan ini. Kaum musyrikin Mekah, tuan-tuan sekalian, mereka musim panas, mereka merentas jalan ke Syam, mereka melalui perkampungan kaum Nabi Saleh. Perkampungan kaum Nabi Saleh itu kaum Samud, yang berada di sempadan Saudi dengan Jordan hari ini. Dan mereka melalui juga kaum Nabi Shu'aib, dan mereka melalui juga kaum Nabi Lut, semua dibinasakan. Kenapa mereka tak ambil pengajaran? Dan pada musim sejuk pula mereka turun ke bawah ke Yaman, mereka melintasi kaum Ad, iaitu kaum Nabi Hud alaihissalam, yang juga dibinasakan oleh Allah. Kenapa tak ambil pengajaran?
dan beriman. Inna fi zalika, sesungguhnya pada demikian itu, pada kebinasaan yang Allah Ta'ala pernah timpakan kepada kaum-kaum yang terdahulu itu, la ayatin, benar-benar terdapat tanda-tanda. Ayatin yakni alamatin, tanda-tanda kekuasaan Allah. Di antaranya ialah Allah mampu untuk menimpakan kebinasaan kepada kaum yang menentang agama Allah Ta'ala. Afala yasma'un, apakah mereka, tidakkah mereka sudi mendengar ayat-ayat Allah, yang mendengar nasihat. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, satu persoalan yang kita boleh fikirkan, Allah Ta'ala ini asal-asal dia melayan manusia ini, layan dengan rahmat ke dengan azab? Itu persoalan dia. Layan dengan rahmat ke dengan azab? Persoalan ini tuan-tuan sekalian dijawab sendiri oleh Allah Ta'ala dalam satu ayat yang selalu dibaca oleh ramai. Kadang-kadang bukan ulama saja baca, yang tak ulama baca juga, tapi dari sudut kefahaman itu agak berbeza dengan yang disebut oleh ahli tafsir. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin, innallaha la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru, innallaha la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru bi anfusihim. Jadi ditafsirkan Allah tidak mengubah nasib satu kaum, melainkan kaum itu mengubah si nasib mereka. Dia tafsir begitu yang selalu sebutlah, maknanya selalu disebut mana kita ni bangsa Melayu ni, kita kena ubah nasib kita sendiri. Kalau kita nak ubah, makna kalau kita mundur, kita kena ubah sendiri kemunduran itu. Itu dari segi lafaz harfiah itu kelihatan macam betul lah. Tapi dari segi tafsiran, konteks ayat dia panggil, ayat tersebut, kerana Quran ni tuan-tuan sekalian, dia tak boleh difahami dengan sewenang-wenang. Dia kena tengok ayat sebelum, dia tengok ayat selepas, dan juga kena tengok dari segi maksud bahasa Arab. Dan kalau ada asbab nuzul, kena rujuk asbab nuzul. Dan kalau ada tafsiran Rasulullah, tafsiran itulah yang kena rujuk dulu sebelum boleh ditafsir mengikut kefahaman. Kata ulama dalam tafsir, ayat ini bermaksud Allah tidak mengubah keadaan, Allah tidak akan mengubah nikmat yang dikecapi oleh satu kaum, mana tidak akan mengubah nikmat itu kepada azab, melainkan mereka sendiri yang mengubah, iaitu dengan kufur dan ingkar kepada Allah. Itu ayat itu maksud begitu. Jadi asal kehidupan kita ni tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala jadikan dengan keselamatan, dengan rahmat, dengan ketenangan, dan dia akan terus kita nikmati sampai ke mati tuan-tuan sekalian. Sampai bila-bila pun negara kita akan aman, akan subur, selagi mana kita tidak ingkar kepada Allah. Jadi sebab itu tuan-tuan, bayangkanlah daripada 114 surah, semuanya Allah Ta'ala mulakan dengan Ar-Rahman Ar-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Itu satu. Yang kedua tuan-tuan sekalian, kita sendiri pun biasa dalam surah dalam surah Al-A'raf, Allah Ta'ala sebut, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna 'alaihim barakatin minas sama'i wal ard." Jika sekiranya penduduk satu negeri itu beriman dan bertakwa kepada Allah, kami akan bukakan pintu-pintu keberkatan. Allah Ta'ala bawa dengan jamak barakatin dan nakirah pula tu. Pintu-pintu keberkatan minal, daripada langit dan juga daripada bumi. Maknanya Allah Ta'ala tak akan stopkan hujan, dan Allah Ta'ala tak akan jadikan bumi kita ini bumi yang dipanggil apa, yang tak subur. Allah Ta'ala sebut begitu. Jika sekiranya penduduk satu negeri itu beriman dan bertakwa kepada Allah, kami akan bukakan pintu-pintu keberkatan berlangit dan bumi. Walakin kadzabu, tapi sayangnya kata Allah, mereka mendustakan Allah, maka sebab itu mereka ditimpa dengan azab. Jadi selagi mana kamu tak mengubah, dia panggil, nikmat Allah itu, Allah tidak akan mengubah nikmat yang kamu kecapi itu, melainkan kamu sendiri yang ubah nikmat itu menjadi azab.
iaitu dengan kamu dengan tak semayangnya, dengan tak puasanya, tak ikut syariatnya. Itu yang menyebabkan tuan-tuan sekalian, kita perhatikan keluarga, porak-poranda, tuan-tuan sekalian, ekonomi, tuan-tuan sekalian, orang kata, kita tak mau sebutlah benda sensitif, ya. Maknanya tuan-tuan sekalian semakin susah. Nah, kerana macam kita di Malaysia ni semua segala-galanya ada. Rakyat pun sikit 20 juta saja. Tapi kenapa? Sebab tak kena, itu tak betul, ini tak betul, tuan-tuan sekalian. Dipanggil ada yang tak kena di sana. Di antaranya kita tak mau tengok online lah, kita tengok dalam keluarga kita sendiri. Ada kadang-kadang kita suka tengok yang tinggi-tinggi. Sekarang ni kita tak apalah yang nak tengok tinggi itu tempat lain, waktu lain. Tapi sekarang ni kita tengok benda yang basic dulu. Di antara faktor yang orang Melayu, tuan-tuan sekalian, yang memimpin negara ini, yang mengabaikan, ialah solat. Solat, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan perhatilah dalam keluarga kita ni, bila dikatakan ada saja orang yang tak sembahyang. Dan yang semakin parah pada ini, tak tahulah kot tuan-tuan lain di kampung tuan-tuan lain, di kampung kami sana lain, tapi lebih kurang samalah. Generasi muda kita perhatikan banyak yang mengabaikan solat. Generasi muda, tuan-tuan sekalian. Padahal nanti bila kita tak ada, nanti generasi inilah yang akan mengambil alih kita sekalian. Itu belum tengok yang lain-lain lagi. Tuan-tuan sekalian, bagaimana kita nak harapkan Allah Ta'ala nak jaga, nak pelihara kalau tak semayang? Tuan-tuan bila kita balik sama-sama, kita balik renung. Macam mana kita nak harapkan jagaan Allah kalau tak semayang ni? Yang pertama sekali, Nabi sebut dalam hadis yang cukup jelas, man tarakal asra habita amaluhu. Barang siapa yang meninggalkan semayang asar. Nabi tak sebut 5 waktu, satu semayang. Habita amaluhu. Binasa amalan dia. Amalan dia binasa. Tinggal satu waktu saja. Bayangkan dia tak semayang tu, subuh tak semayang, zuhur tak semayang. Jadi kemudian kita perhati tengok di akhirat, Nabi menyebutkan amalan yang mula-mula sekali akan dihisap oleh Allah ialah sembahyang. Mula-mula sekali, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan bayangkanlah kalaulah anak kita dia hadir temu duga, tuan-tuan sekalian, habis temu duga. Mula-mula sekali orang yang nak nilai temu duga tu, dia tengok satu benda. Dia tengoklah penampilan yang pertama, dia tengok. Bila masuk saja penampilan yang pertama itu fail, tak payah bukalah sijil. Tak payah bukalah sijil berjela. Tak payah bukalah, tak payah ceritalah pengalaman apa pun. Dia tak akan dengar. Sebab penilaian pertama dia dah tak layak. Bayangkan di akhirat nanti kita tampil menghadap Allah Ta'ala. Mula-mula Allah Ta'ala semak semayang, mula-mula sekali semayang fardu, fail, sebab tak semayang. Kita nak kata apa lagi, tuan-tuan sekalian, untuk kita masuk dalam syurga? Kalau dah semayang yang mula-mula sekali, dan bila semayang fardu disemak tak cukup, maka Allah Ta'ala kata kepada malaikat, tengok semayang sunat dia, ambil semayang sunat dia, tampung pada kekurangan semayang fardu. Tuan-tuan sekalian, tak ada semayang sunat kalau orang tu tak buat fardu. Tak tahulah kot tuan-tuan pernah jumpa orang yang dia tak rajin, tak semayang fardu tapi rajin semayang sunat. Semayang sunat dia wujud kalau orang itu semayang fardu. Sama juga, tuan-tuan sekalian, puasa meragukan orang yang puasa tak semayang. Sedekah pun sama, meragukan. Cuba tuan-tuan tanya dia, kamu saya tengok rajin sedekah, baik dengan orang lain, ringan tulang. Bila pantang orang ajak saja, kamu akan tolong, sangat baik. Tapi satu, saya tengok kamu tak semayang. Saya nak tanya kamu, kenapa kamu baik, suka tolong orang, suka benderma dan sebagainya? Mungkin tuan-tuan sekalian akan jawab, biasa orang kita dia akan jawab beginilah, dia kata untuk siapa lagi? Allah Ta'ala lah. Kalau Allah Ta'ala suka, maka kita tanya dia, habis kamu tak semayang tu macam mana? Kamu tak semayang tu macam mana? Tolong orang itu orang, manusia, dengan kamu, dengan Allah Ta'ala. Dan Allah Ta'ala sendiri pun sebut dah dalam Quran pun sama. Awal-awal lagi jumpa surah Al-Baqarah,
wa aqimus salah. Dan orang wa yuqimuna salah, orang bertakwa ini selain daripada yang pertama dia beriman dengan yang gaib, maka selain itu tak sebut wa yuqimuna salah, dan orang yang mendirikan salat. Mana terkeluar daripada takwa, dan syurga disediakan untuk orang bertakwa. Qad aflahal mu'minun, sesungguhnya berjayalah orang beriman. Siapa orang beriman dalam surah Al-Mu'minun? Allah Ta'ala tak sebut yang lain, melainkan Allah Ta'ala sebut sembahyang dulu yang mula-mula. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, rahsia kesejahteraan rumah tangga ke, kesejahteraan peribadi ke, kesejahteraan dalam kubur ke, kesejahteraan dalam negara ke, iaitulah dengan orang Islam tuan-tuan sekalian menjaga salat, menjaga sembahyang. Jadi sebab itu kena kempen balik, kena bagi tahu balik kepada anak cucu kita, pada suami kita, isteri kena bagi tahu pada suami, suami kena bagi tahu pada isteri, kena sembahyang. Ya, sebagai persiapan bukan saja kesejahteraan kita di dunia ni, persiapan kita untuk di akhirat. Awalam yarau, apakah mereka tidak perhatikan, anna nasuqul ma, bahwasanya kamilah yang mengalirkan air ke bumi. Yujri al-matar wal anhar, kamilah yang mengalirkan air ke bumi, iaitu merangkumi air yang turun daripada langit ataupun air yang keluar daripada bumi. Yang kamilah, kata Allah, yang mengalirkan air ke tanah yang keras dan juga yang kering kontang. Al-ardil juruzi, al-juruzi ini al-ghalizah la nabata laha, bumi yang asalnya kering kontang, kemudian kamilah yang mengalirkan bumi yang kering kontang, yang keras, yang tandus itu, kamilah yang mengalirkan air. Fa nukhriju bihi, lalu dengan air itu kami mengeluarkan, yakni menumbuhkan zar'an, tumbuh-tumbuhan. Ta'kulu minhu an'amuhum, yang mana daripada tumbuh-tumbuhan itu dapat makan binatang-binatang ternak kamu. Wa anfusuhum, dan juga kamu sendiri. Allah Ta'ala suruh perhati. Mana jadilah hamba yang bersyukur. Afala yubsirun, maka tidakkah kamu memerhati kejadian Allah. Dan sebagian ulama mengaitkan, apakah kamu tidak merhatikan bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berkuasa menumbuhkan pokok daripada bumi yang kering kontang itu, yang asalnya kamu perhatikan tandus, bila Allah berikan air, dia tumbuh menghijau. Maka begitulah kamu akan dibangkitkan nanti di akhirat nanti, daripada tulang. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kita perhati musim timur sebagai contohnya. Musim timur ni air tak ada, kering kontang. Lepas tu ada pula orang isap rokok, dia baling rokok. Dia baling rokok, terbakar. Hangus, tuan-tuan sekalian, hangus. Dari segi logik akal kita ni, habis sekali dengan benih-benih, apa semua, rumput habis semua. Tapi bila hujan turun tuan-tuan sekalian, tak payah hujan turun 3-4 hari. Hujan turun dia panggil sehari 2 hari pun kita pergi tengok, lepas tu menghijau tuan-tuan sekalian. Menghijau semula, yang tadinya hitam, kering kontang, hitam. Maka begitulah Nabi kata, kita ni bila hancur nanti menjadi tanah, walaupun usia kita dalam tanah tu 1000 tahun, 2000 tahun, 3000 tahun, tapi ada satu dalam tubuh kita ni yang dia tak akan hancur. Nabi sebut nama, dia panggil Adibuz Zanab. Dia panggil Adibuz Zanab. Ini Zanab tu ekor. Adibuz Zanab, kata ulama, iaitulah tulang yang paling hujung daripada tulang belakang kita ni. Daripada tulang itu, bagi haiwan yang ada ekor, ekor dia tumbuh kat tu, daripada situ. Tapi manusia tak ada ekor, dia berhenti tahun tu. Kita panggil tulang apa tuan-tuan sekalian? Tulang apa? Tongking. Sebutlah tulang apa pun tak apa. Tulang tu dia akan duduk dalam tanah itu 1000 tahun kah, 2000 tahun kah, 3000 tahun kah, dia tak akan hancur. Dan bila malaikat tiup sangkakala yang kedua, dia panggil malaikat Israfil meniup sur yang kedua yang bangkitkan, kita akan tumbuh balik daripada tulang tu.
Kita akan tumbuh balik daripada tulang tersebut, dia panggil. Macam mana dia panggil, Nabi kata macam mana maknanya macam mana kita tengok, bukan Nabi sebut, macam mana kita tengok tumbuh, dia panggil, daripada benih itu yang tersimpan dalam tanah itu, bila turun hujan saja nampak hijau balik tadi. Yang kita rasa tadi macam dah mati dah sebab hitam terbakar. Jadi tuan-tuan, itu kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Allah tak nak suruh kita fikirkan. Wa yaquluna mata hadzal fathu, tapi mereka orang musyrikin ni, dia kata, mereka berkata, mereka mencabar. Sebab tu mereka berfikir, mereka mematikan. Mereka kata, senang-senang wahai Muhammad, kamu bagi tahu kami, mata hadzal fathi, bila akan berlaku keputusan Allah itu. In kuntum sadiqin, wa yaqul, jika kamu benar. Qul lahum ayyuhar rasul, yasta'jil haula'i musyrikin. Orang musyrikin itu mereka tergesa-gesa minta azab daripada Allah. Lalu mereka berkata kepada para rasul, atau berkata kepada rasul juga orang beriman, bila masa? Iyalah, kamu kata akan tumbuh balik, kita ni akan bangkit balik bila? Cuba abang bila? Dia permain-mainkan. Dia permain-mainkan. In kuntum sadiqin, kalau betul benar kamu mendakwa kita ni akan dibangkitkan, cuba abang tarikh. Dia minta tarikh, tuan-tuan sekalian. Qul, Allah Ta'ala kata, ya Muhammad, jawab pada mereka, bukan tugas kamu nak abang tarikh. Tugas kamu menyampaikan saja. Yaumal fathi, tak penting tarikh itu, tapi aku nak bagi tahu pada kamu hari keputusan itu, kerana hari kebangkitan yang Allah Ta'ala akan putuskan bila itu. La yanfa'ul ladina kafaru, kalau dia dah jadi, tidak akan beri manfaat lagi kepada orang-orang kafir iman mereka, walahum yunzarun, dan mereka tidak akan diberi tangguh lagi untuk bertaubat. Yang tu kena fikir kan. Tak penting tanya bila. Sekarang ni penting tanya macam mana nak selamat. Macam mana nak selamat. Macam orang main habaq dekat kita lah. Ni orang nak habaq. Orang habaq ni kata ayak nak putus ni. Ini ayak di KL beritahu ayak nak putus. Kalau kita sibuk duk tanya bila nak putus ayak ni, duk sibuk tanya yang tu. Jumpa kawan tu tanya, bila ni orang kata ayak nak putus, ada paip pecah ke sebab ada orang nak cuci dan sebagainya, nak baik. Duk tanya yang tu. Yang orang lain semua siap-siap dah, tahan ayak apa semua. Kita duk main soalan tu yang penting. Tiba-tiba tuan-tuan sekalian, orang kata dekat kita, pukul 3 hari ni lah. Lah pukul 3 dah. Lah ni habis dah ayak. Kita balik selapak tuan-tuan sekalian, nak buka paip ayak nak tak ada apa lagi dah. Paip ayak pun tak ada dah. Tapi kalau kita pentingkan yang utama, betul kan siapa beritahu, JKR beritahu, kita pun celapak tuan-tuan sekalian, pergi buka ayat tadah dan sebagainya. Lepas tu nak tanya-tanya lah. Nak tanya-tanya. Jadi persoalan sekarang ni kiamat akan berlaku. Bukan persoalan tarikh bila tu tuan-tuan sekalian. Persoalan sekarang ni macam mana kita nak selamat kalau berlaku kiamat nanti. Bertaubat kepada Allah. Menjaga ibadat kepada Allah. Kalau belum beriman kepada Allah Ta'ala. Kalau ada hutang-hutang, selesaikan. Itu baru cara berfikir orang yang bijaksana. Dan orang Melayu tuan sekalian, dia pandai. Tok-tok nenek moyang kita dulu tuan-tuan sekalian memang bijak semua. Dia tinggalkan bahasa dekat kita, bijaksana. Dia tak sebut bijak sini. Itu bijaksana. Kita ni sentiasa berfikir bijak di sana, dia panggil. Bijak dalam jangka masa panjang. Jangan duk kira bijak Allah saja. Dan bijak hari ini saja. Sebaliknya orang bijak ni, dia bijak sana, dia panggil. Maknanya dia berfikir dengan jangka masa yang panjang. Tuan-tuan bayangkanlah macam mana tergerak hati datuk nenek moyang kita dulu. Hati saja tu beberapa jenis ungkapan. Ada hati, ada kalbu, ada hati sanubari, ada jiwa. Jiwa pun hati juga sebenarnya. Dia tinggal banyak. Sehingga kan kalau tuan-tuan faham fungsi setiap bahasa tu, tuan-tuan baca Quran, senang saja faham. Ada tuan-tuan sekalian dalam Quran ulil albab. Ulil albab ni orang yang memiliki hati, dia panggil hati lub ni lah,
hati yang paling dalam dia panggil. Dia panggil benak hati, dia panggil. Benak hati yang jernih, dia panggil ulil albab. Dia hanya bukan fikiran luaran saja, dia fikir sampai sebaliknya. Ayat akhir tentang sekalian. Walahum yunzarun, tidak mereka diberi tangguh lagi. Fa'arid anhum, berpalinglah daripada mereka ya Muhammad. Tak payah kamu nak sibuk sangat tentang mereka ya Muhammad. Kamu sampaikan saja, kemudian tawakal kepada Allah. Mereka nak kata apa, nak banyak bercakap dan sebagainya, itu biarkan kepada mereka, jangan jawab. Wantazir, tunggulah wahai Muhammad. Innahum muntazirun, karena mereka juga sedang menunggu. Maknanya kamu menunggu pahala daripada Allah, kemenangan daripada Allah, dan mereka juga sedang menunggu, iaitu Allah Ta'ala akan timpakan balasan dan juga Allah akan memberi ketewasan kepada mereka. Jadi tuan-tuan sekalian, kita semua ni sedang menunggu. Yang sembahyang menunggu, yang tak sembahyang pun sedang menunggu juga. Masing-masinglah tuan-tuan sekalian, apa yang kita buat dalam muka dunia, maka begitulah kita akan dapat. Mudah-mudahan tuan-tuan sekalian Allah Ta'ala beri hidayah kepada kita, insya-Allah. Selesai kita surah As-Sajdah ini, dan insya-Allah dalam kuliah kita yang akan datang kita tengok surah lain pula, insya-Allah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.